Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat sejahtera. Terima kasih kepada anda semua yang sekali lagi sudi singgah di YouTube channel Bedah Gusti, sebuah channel yang macam biasa akan membedah pelbagai kisah kontroversi dan juga bintang-bintang Gusti kegemaran dan kegeraman anda. Seperti biasa, sebelum kita melangkah lebih jauh, tolong like, subscribe dan share dulu video ini supaya setiap kali ada episod baharu dikeudarakan, anda akan mendapat pemberitahuannya. Minggu ini kita nak bercerita tentang seorang lagi bintang legenda, bintang yang agak otai dan juga seorang bintang wanita. Jadi kali ini kita akan berbicara tentang seorang bintang Gusti yang digelarkan sebagai Lita. Jom ikut saya, kita membedah kisah Lita. Lita merupakan seorang bintang Gusti wanita yang boleh dikatakan antara trendsetter dan juga pembuka jalan kepada evolusi Gusti wanita di WWE. Bersama dengan rakan baiknya Trish Stratus, mereka telah mengubah paradigma dan perspektif peminat Gusti daripada division wanita ini yang hanya dijadikan sebagai halwa mata dan juga toilet break sebelum itu, kepada sesuatu yang diambil serius dan wajar diikuti, sama seperti bintang-bintang Gusti lelaki. Lita atau nama sebenarnya Amy Christine Dumas lahir di Fort Lauderdale di Florida, merupakan anak kepada Christine dan Michael Dumas pada tanggal 14 April tahun 1975. Semasa kecilnya, beliau telah bersekolah di banyak sekolah di Florida dan telah menamatkan pengajiannya di Lassiter High School di Atlanta dan kemudian melanjutkan pelajaran di Georgia State University dalam bidang pendidikan, tetapi drop out pada tahun 1993 kerana merasakan bahawa universiti yang beliau hadiri itu lebih kurang sama je pengajiannya macam di high school. Jadi selepas keluar dan tamat pengajian di Georgia State University, Lita kemudian berpindah ke Washington DC dan di sinilah beliau mula terlibat dalam kumpulan-kumpulan punk rock, dan Amy Dumas telah bermain bass gitar untuk beberapa buah kumpulan dan juga menjadi seorang pengurus kepada juga beberapa kumpulan punk rock pada waktu itu. Amy Dumas ketika zaman kanak-kanak dan remajanya tak berapa minat dengan Gusti inilah, tetapi ianya berubah apabila pada satu ketika beliau telah menonton Rey Mysterio di WCW dan apa yang beliau saksikan itu telah menyebabkan timbul rasa minat kepada dirinya untuk turut sama bergelar ahli Gusti, sama seperti bintang Gusti kegemarannya waktu itu, iaitu Rey Mysterio. Jadi apabila beliau menyaksikan Rey Mysterio itu dan juga beberapa penggusti Mexico yang berjaya mencuri tumpuannya, Lita mengambil satu keputusan yang berani dan nekat dengan pergi ke Mexico untuk mencari guru bagi melatihnya menjadi seorang penggusti. Di Mexico, beliau telah berlatih dengan banyak ahli Gusti di sana dan telah membuat beberapa kemunculan bersama dengan The Empresa Mexicana de la Lucha Libre. Selang beberapa tahun kemudian, beliau pulang semula ke Amerika Syarikat dan berfungsi sebagai valet untuk beberapa penggusti di beberapa sirkuit bebas di US. Di Maryland Championship Wrestling tidak lama selepas itu, Amy Dumas telah menggelarkan dirinya sebagai Angelica yang merupakan ring name-nya yang pertama. Selepas itu, beliau muncul pula di NWA Mid-Atlantic dan di sinilah Amy Dumas berjumpa dengan Matt dan Jeff Hardy yang ketika itu sedang bergusti di sana dan menawarkan khidmat untuk melatih Lita menjadi seorang penggusti yang lebih baik selepas itu. Tahun 1999, selepas bergusti di beberapa promotion yang berskala kecil, beliau membuat kemunculan sulung di Extreme Championship Wrestling ECW dan di sinilah Amy Dumas telah berjumpa dengan Dory Funk Jr. yang kemudian menawarkan juga khidmat latihan kepada Lita di The Funkin Conservatory, dan pada Ogos tahun 1999 beliau bersama-sama dengan 24 orang lagi pelatih di akademi tersebut telah penuh khatam dan membuat kemunculan semula di ECW selepas itu, sehinggalah pada Oktober tahun 1999. Tanggal 1 November 1999, Amy Dumas telah menandatangani kontrak developmental dengan WWF dan beliau telah pun diberikan nama gelanggangnya iaitu Lita dan dipasangkan bersama dengan seorang penggusti Mexico iaitu Eserios
bersama dengan Eserios, Lita telah membuat kemunculan sulung pada 13 Februari tahun 2000 di sebuah episod Sunday Night Heat. Ketika inilah kita dapat saksikan Lita sering membantu Eserios dalam setiap perlawanan, dan mereka berdua ini pada waktu itu banyak terlibat dalam beberapa acara yang low tier lah, seperti Sunday Night Heat, WWF Superstars. Kalau kita masih ingat lagi tahun 2000 dulu, ketika mana WWE atau WWF ditayangkan di TV3 pukul 11 malam tu, seringlah tersaksikan Lita dan juga Eserios beraksi terbang sana terbang sini, sehinggalah mereka membuat kemunculan PPV sulung yang pertama tak silap di acara Backlash tahun 2000. Dan tidak lama kemudian Lita dan Eserios dipisahkan dan Lita menyertai Matt dan Jeff Hardy di penghujung tahun 2000 itu membentuk pasukan Team Extreme. Sebagai salah seorang anggota Team Extreme, Lita lah satu-satunya bintang wanita yang terlibat secara fizikal dalam perlawanan TLC di WWE, dan kemudian beliau melangkah setapak lagi dengan terlibat dalam perebutan kejuaraan wanita WWF dengan berkonfrontasi dengan Stephanie McMahon Helmsley di acara Raw pada tanggal 21 Ogos tahun 2000. Lita berjaya menewaskan Stephanie dengan satu moonsault dan berjaya merampas kejuaraan wanita yang disandang oleh Stephanie pada waktu itu. Selepas menewaskan Stephanie, beliau telah berjaya mempertahankan kejuaraan itu selama 73 hari sebelum akhirnya kalah kepada Ivory dalam perlawanan 4 penjuru di sebuah episod di SmackDown. Dan cubaannya untuk merampas semula kejuaraan itu juga gagal ketika pertemuannya dengan Ivory di acara Survivor Series dan Rebellion selepas itu. Di penghujung tahun 2000 itu dapat kita saksikan Lita terlibat dalam satu storyline bersama dengan Dean Malenko, legenda gusti teknikal itu. Konon-kononnya Dean Malenko cuba nak menekel Lita lah pada waktu itu, dan akhirnya storyline itu menatijahkan perlawanan di antara mereka, dan Dean Malenko dikalahkan oleh Lita pada satu episod Raw ketika awal tahun 2001. Dan ketika mana WCW dibeli oleh WWE, ketika itu ramailah bintang-bintang ex-WCW yang menyertai WWE, termasuklah diva-diva mereka, antaranya seperti Stacy Keibler dan Tori Wilson. Dan Lita dan Trish Stratus lah yang berfungsi sebagai ayam tambatan WWE untuk mendepani dan mengekang kemarahan Tori dan juga Stacy Keibler, seterusnya menatijahkan perlawanan di acara WWE Invasion pada 22 Julai 2001. Perlawanan apa? Perlawanan bra and panties pertama di WWE, di mana mereka perlu mencabut baju yang dipakai oleh lawan mereka sampailah tinggal bra and panties saja, dan mereka akan dinobatkan sebagai pemenang, membuka mata banyak pihak, terutamanya Jerry the King Lawler dan lelaki-lelaki bermata keranjang yang lain. Dari tahun 2001 sampai ke tahun awal 2003 itu, Lita terlibat dalam banyak perseteruan dan konfrontasi dengan banyak bintang-bintang wanita ketika itu, antaranya seperti Trish Stratus, Jazz, Ivory dan ramai lagi. Tapi pada awal tahun 2002, momentum Lita terhenti seketika apabila beliau menghadapi 3 keretakan pada tulang vertebranya dan memerlukan beliau dibedah dan telah pun dikesampingkan selama hampir setahun untuk proses pemulihan. Ketika inilah Lita membuat beberapa kemunculan sebagai pengulas dan sebagainya. Pada September tahun 2003, selepas 11 bulan berehat, Lita membuat kemunculan di acara Raw dan kembali merebut kejuaraan wanita dalam division wanita dan akhirnya memenangi satu Battle Royal. Seterusnya layak bergelar pencabar utama untuk kejuaraan wanita WWE. Ketika inilah mula timbul storyline di antara Lita dan Kane, mana Kane ketika ini baru sahaja membuka topengnya menjadi seorang jahat yang agak psycho dan cuba merampas Lita daripada teman lelakinya Matt Hardy pada waktu itu, sehingga kan pada satu ketika Kane menculik Lita daripada tangan Matt Hardy. Selepas insiden diculik itu, semasa dalam persengketaannya dengan Trish Stratus, Lita tiba-tiba membuat satu kejutan apabila mengumumkan bahawa dirinya sedang mengandung. Ramai yang beranggapan itu adalah anak kepada Matt Hardy. Rupanya ia adalah anak kepada Kane. Wow. Dan ia mengakibatkan pertembungan di antara Matt Hardy dan Kane dalam perlawanan Till Death Do Us Apart, di mana Lita akan mengahwini pemenang dalam perlawanan ini. Dan akhirnya Kane menang dalam perlawanan tersebut
dan memaksa Lita untuk mengahwininya selepas itu. Dan dalam satu perlawanan ketika mana Kane menentang Gene Snitsky, Kane secara tidak sengaja telah terjatuh di atas Lita, menyebabkan beliau keguguran anak yang sedang dikandungnya itu. Ketika inilah babak yang terus diingati pada hari ini apabila Gene Snitsky menendang bayi dalam pelukannya itu dan mengatakan, "It wasn't my fault." Selepas keguguran, Lita kembali bersaing dalam division wanita pada November tahun 2004 dengan mencabar Trish Stratus untuk kejuaraan wanita, dan pada tanggal 9 Disember tahun 2004 di acara Kemuncak Raw, buat pertama kalinya dua penggusti wanita menjadi main eventer untuk acara Raw, di mana Lita telah bertembung dengan Trish Stratus. Ketika ini banyak aksi-aksi yang sangat mengagumkan, di mana Lita juga hampir-hampir berlaku kecederaan yang serius bila cuba melakukan suicide dive ke atas Trish Stratus di luar gelanggang. Di sinilah Lita berjaya akhirnya memenangi semula kejuaraan wanita, dan perlawanan ini dianggap antara salah satu perlawanan terbaik dalam sejarah WWE, melibatkan bintang wanitanya. Selang sebulan kemudian, Trish Stratus merampas semula kejuaraan itu dan Lita dijadualkan untuk rematch semula dengan Trish di acara WrestleMania 21. Tapi malangnya, kecederaan yang beliau alami itu belum pulih sepenuhnya dan terpaksa melupakan hasrat untuk bertanding di acara terbesar tahun itu. Pada Mac 2005, Lita kembali semula ke TV WWE sebagai mentor kepada seorang bintang baharu ataupun diva baharu iaitu Christy Hemme, dan ia menatijahkan beberapa pergelutan dan persengketaan yang semakin membarah di antara Trish Stratus dan Lita pada tahun tersebut. Mei 2005, tiba-tiba Lita mengejutkan banyak pihak apabila bertukar watak menjadi jahat pula apabila beliau membantu Edge untuk menewaskan Kane dalam perlawanan akhir kejohanan Raw Gold Rush, dan kemudian membantu Edge lagi untuk menewaskan bekas teman lelakinya Matt Hardy. Pada tanggal Ogos 2006, beliau memenangi kejuaraan wanitanya yang ketiga di sebuah acara Raw dengan menewaskan Mickie James, tapi tewas sekali lagi di acara bulan berikutnya iaitu Unforgiven kepada Trish Stratus dan menang semula selepas itu apabila Stratus mengumumkan persaraannya dan mengusungkan kejuaraan itu. Dan pada November 2006, Lita mengumumkan bahawa perlawanannya di Survivor Series nanti merupakan perlawanan terakhirnya. Di sinilah kita dapat saksikan beliau tewas kepada Mickie James, di mana beliau bukan saja tewas kejuaraannya tetapi juga keriernya di WWE. Pasca persaraan pada tahun 2007, beliau membuat beberapa kemunculan di beberapa promotion indie di US, antaranya seperti United Wrestling Federation dan juga Family Wrestling Entertainment, berfungsi sebagai special guest referee dan sebagainya. Sayang sekali Lita tidak lama dalam industri ini kerana masalah kecederaan yang dialaminya, kerana ialah beliau memikirkan tentang kesihatannya juga. Beliau dah terlibat dalam kecederaan tulang belakang ini, sesuatu yang tak boleh dibuat main-main, kerana jika silap sedikit saja boleh mengakibatkan lumpuh separuh badan ataupun boleh membawa maut kepada dirinya. Jadi mungkin kerana itulah Lita terpaksa mengambil keputusan untuk menggantung boot dengan lebih awal. Selepas bersara daripada Gusti, Lita sesekali membuat kemunculan di WWE dan banyak terlibat dalam kerja-kerja lain lah. Dan selain bergusti, pada tahun 2006 juga Amy Dumas turut membentuk sebuah pancaragam punk rock yang digelarkan The Luchagors, dan mereka mempunyai satu CD ataupun album yang mereka terbitkan sendiri pada 11 September tahun 2007. Dan pada tahun 2014 yang lalu, Lita telah dinamakan sebagai bintang Hall of Fame di WWE. Sepanjang bergusti di WWE, Lita telah memenangi kejuaraan WWF/WWE Women's Championship sebanyak 4 kali, seterusnya membuktikan bahawa beliau antara mentor dalam Women's Division dan juga evolusi gusti wanita itu di WWE. Beliau banyak terlibat dalam melatih bakat-bakat baharu dan juga antara yang menjadi pembuka jalan kepada bintang-bintang wanita untuk menyinar. Dengan di samping itu turut menjadi producer sekejap untuk program-program di belakang tabir dan sebagainya, membantu menaikkan lagi division wanita bersama-sama dengan rakan-rakannya. Jadi itu dia antara kerjaya dan juga ringkasan perjalanan karier Lita yang walaupun sekejap tapi mampu mencipta impak
dan masih lagi diminati sehingga ke hari ini. Siapakah yang boleh lupa kan aksi Lita yang membuat moonsault dan pelbagai aksi-aksi berbahaya, dan juga yang paling diingati pastinya G-stringnya itu yang tetap menjadi pujaan hati ramai peminat lelaki di seluruh dunia. Jadi sekarang kita nak cerita pula beberapa cerita yang mungkin kita tak berapa tahu tentang Amy Dumas ataupun Lita ini. Macam saya katakan tadi, Amy Dumas ni memang tak minat pun dengan gusti ni sehinggalah lewat tahun 90-an. Tetapi beliau mula timbul minat untuk menonton gusti apabila pada zaman muda belianya itu beliau ada seorang boyfriend yang merupakan peminat tegar WCW. Jadi sering kalilah boyfriend ini membawa Lita menonton acara WCW. Jadi ketika mana menonton bintang-bintang gusti WCW yang boroi-boroi, gemuk-gemuk dan sebagainya itu, memang Lita tak minat lah. Tapi ia berubah apabila satu ketika Lita menonton dan menyaksikan perlawanan yang dipersembahkan oleh Rey Mysterio Jr. Bukan saja Rey Mysterio, malah beberapa lagi bintang gusti Mexico yang mewarnai division cruiserweight di WCW waktu itu, antaranya seperti Psychosis, Juventud Guerrera, La Parka dan beberapa nama lagi, telah menyebabkan Lita begitu tertarik dan kagum dengan aksi-aksi yang mereka persembahkan sehingga menyebabkan Lita berminat untuk turut sama menjadi ahli gusti seperti mana bintang-bintang Mexico yang beliau saksikan itu. Oleh kerana excited sangat nak bergelar seorang luchador, Lita sanggup terbang ke Mexico dan secara rawak bertanyakan orang, mana boleh saya belajar gusti ya? Mana boleh saya jumpa ahli gusti sekian-sekian ya? Bertanya orang sana, bertanya orang sini, dan akhirnya beliau telah pun diarahkan ke Arena Mexico yang merupakan home base untuk promotion top di Mexico, iaitu CMLL. Di sinilah Amy menghadiri setiap acara yang diadakan, tetapi oleh kerana masalah halangan dari segi bahasa, mengambil masa sedikitlah untuk Amy mencari jalan bagaimanakah beliau boleh dilatih seterusnya bergelar ahli gusti selepas itu. Akhirnya Amy berjaya berkenalan dengan beberapa bintang-bintang Amerika yang bekerja di Mexico seperti Ricky Santana dan Kevin Quinn, dan mereka bersetuju untuk mengajar Lita beberapa basic move dan juga bumps, dan di sinilah mereka membawa Lita beraksi di beberapa promotion bebas di sana dan membuka jalan kepada Lita untuk menggelar ahli gusti yang lebih baik selepas itu. Ketika awal-awal penyertaan Lita di WWE, beliau telah digantikan bersama dengan Mr. Aguila yang ketika itu bergusti di WWE sebagai Papi Chulo. Ketika ini Amy dan Aguila telah diberikan beberapa nama-nama cadangan, tapi mereka sendiri tak tahu nama apa yang akan mereka gunakan sebagai ring name. Ketika satu acara di Sunday Night Heat, mereka telah pun diarahkan ke gelanggang tanpa introduction, tanpa grafik, dan mereka sendiri tak tahu nama apa yang bakal mereka gunakan. Jadi selepas itu, apabila menyaksikan perlawanannya itu semula di TV, barulah Amy perasan yang beliau telah pun diletakkan nama sebagai Lita. Pada asalnya beliau tak suka dengan nama Lita ni, dan nama yang agak pelik, tapi tak sangka nama itu membawa tuah untuk dirinya dan menjadi antara nama yang terus diingati hingga ke hari ini. Lita banyak mengalami kecederaan ketika beraksi di WWE, tapi kecederaan serius pertamanya telah pun dialami di luar gelanggang apabila beliau telah terlibat sebagai watak jahat dalam series finale Dark Angel pada tahun 2002. Pada waktu ini, Lita ada satu scene pertarungan dengan watak yang dibawa oleh Jessica Alba, dan malangnya stunt double yang membawakan watak Alba pada waktu itu tak tahu langsung tentang gusti, di mana bila Lita cuba nak mempraktikkan gerakan Harikarana ke atasnya, beliau telah menyebabkan kepala Lita terhempas di atas lantai. Menurut Lita, tak ada siapa pun di set penggambaran itu yang mengambil berat terhadap dirinya walaupun beliau sedang berada dalam kecederaan, sampaikan tangannya tak dapat digerakkan. Adalah sekejap dapatkan rawatan awal, tetapi pihak produksi meneruskan juga penggambaran walaupun Lita berada dalam keadaan yang sangat sakit pada waktu itu. Setelah habis penggambaran itu, beliau telah mendapatkan pemeriksaan lanjut dan mendapati tulang lehernya itu telah patah kepada 3 bahagian. Satu condition yang sangat serius, kalau tak betul-betul hanya dengan bersin saja boleh menyebabkan beliau lumpuh sepanjang hidupnya. Sekarang Lita dah tak ada pilihan sama ada nak terus bergusti
ataupun merisikokan dirinya. Jadi beliau telah berjumpa dengan seorang doktor dan doktor itu mengatakan dia boleh merawat Lita, tetapi pembedahan yang bakal dijalankan itu akan menyebabkan keriernya terpaksa berakhir. Jadi Lita cuba mencari option lain, dan ketika itu satu nama yang bermain di fikirannya adalah Stone Cold Steve Austin, juga merupakan seorang yang pernah mengalami kecederaan leher, dan Lita mendapatkan nasihat daripada Austin bagaimanakah cara nak handle situasi yang beliau sedang alami itu. Jadi Austin yang memang merupakan ada pengalaman mengalami kecederaan leher telah berjumpa dengan doktor yang merawat Lita, walaupun ketika itu doktor ini tak membenarkan Lita untuk keluar daripada hospital. Tapi Austin telah menyarankan dan mencadangkan Lita untuk bertemu dengan Dr. Lloyd Youngblood di San Antonio dan siap belikan tiket kapal terbang lagi untuk Lita terbang ke San Antonio, Texas untuk berjumpa dengan doktor ini. Dan doktor inilah yang telah membantu merawat kecederaan leher yang dialami oleh Austin, dan Dr. Lloyd ni juga berjaya mencadangkan Lita untuk menjalani pembedahan yang minor sedikit daripada pembedahan asal yang dinasihatkan diadakan itu, tetapi ia masih lagi membolehkan Lita untuk beraksi semula selepas itu. Jadi selalulah Lita berulang alik daripada tempatnya ke San Antonio, dan ketika di San Antonio inilah Lita sering singgah di rumah Austin mendapatkan khidmat nasihat dan sebagainya, membuktikan Austin ini walaupun begitu kejam dan ganas dalam gelanggang, tapi di luar merupakan seorang sahabat yang baik dan sering membantu Lita dalam usaha untuk memulihkan semula kecederaan leher yang dialami oleh bintang wanita itu. Pada tahun 2005, Lita yang ketika itu sedang menjalinkan hubungan dengan Matt Hardy telah terlibat dalam satu konfrontasi melibatkan Lita, Matt dan juga Edge. Konfrontasi itu yang dijadikan storyline telah menyebabkan hubungan cinta antara Lita dan Matt Hardy berantakan, di mana Lita bersedia untuk bekerja dengan Edge dan bertukar watak menjadi seorang penggusti atau bintang wanita jahat, dan hubungan antara Edge dan Lita ini terus menjadi kontroversi apabila satu ketika di acara Raw mereka melakukan babak live sex celebration di atas gelanggang apabila Edge berjaya menumpaskan John Cena. Sebelum itu nasib baiklah babak itu hanya dalam selimut, tapi sebenarnya Vince McMahon mengarahkan agar Lita strip habis dalam babak itu, tapi ia telah ditentang oleh Lita sekeras-kerasnya, yang nyatanya babak itu berjaya menarik banyak tontonan daripada para penonton sampai demografik ataupun catatan rating untuk segmen tersebut mencanak ke roket. Tak silap di WWE Network dan juga di saluran tayangan semula WWE di Peacock, babak itu telah pun dipadamkan dan tidak lagi diulang siar untuk tatapan generasi pada hari ini. Di samping itu, Lita juga telah menubuhkan sebuah yayasan bernama Adore yang merupakan sebuah non-profit organisation bagi pertubuhan haiwan. Jadi banyaklah kerja-kerja kebajikan yang Lita lakukan pasca kerjayanya di WWE. Jadi itu dia beberapa cerita tentang Lita yang boleh kita kongsi dan bedah pada kali ini. Sehingga ke hari ini Lita masih lagi kekal relevan dan sering dijemput untuk menjadi producer, untuk menjadi jurucakap, kadang-kadang buat kemunculan di Royal Rumble dan sebagainya, menunjukkan nama Lita masih kekal terpahat di sanubari kita dan menjadi antara crush yang masih lagi di crush sehingga ke hari ini. Itulah dia, Amy Dumas ataupun Lita. Jadi terima kasih kepada anda semua yang sudi menonton. Jangan lupa like, subscribe dan share. Kita jumpa lagi di edisi Bedah Gusti yang akan datang bagi membedah ramai lagi bintang Gusti. Jumpa lagi. Assalamualaikum warahmatullahi. Bye-bye.